Hai Balloons. Okay, so hari ni Fiza nak tunjuk sikit beberapa video mengenai Fiza punya balloon class, ataupun kadang-kadang Fiza panggil dia balloon workshop. So basically Fiza memang ada buat kelas untuk sesiapa yang berminat untuk belajar lebih dalam lagi mengenai balloon decoration, yang event-event yang ada balloon, ada birthday decoration tu kan. So macam dalam gambar ni, ini kelas ni Fiza ada buat dekat Shah Alam hari tu. So sesiapa yang masuk kelas, Fiza akan ajar daripada basic sampai korang boleh buat decoration. So macam dalam video ni, kita seorang satu akan blow balloon tu mengikut arahan yang Fiza berikan. Lepas tu Fiza ada sediakan beberapa panel untuk korang praktikkan terus masa kelas. So Fiza boleh terus ajar korang praktikal lah. So lagi senang untuk korang serap ilmu tu. So macam di sebelah kiri kita, korang boleh nampak macam ada satu panel ni macam liklap. Okay, itu nama dia sequin panel. So Fiza akan bawa sequin panel ni di setiap kelas Fiza. So macam lebih kurang trademark Fiza lah. So kelas Fiza memang ada sequin panel ni. Fiza akan sharekan list of supplier, kat mana murah, kat mana korang tak patut beli, kat mana yang korang patut beli, color combination nak prefer kat mana, segala-galanya Fiza akan tunjukkan. So macam belah kiri ni square sequin panel, belah kanan kita balloon arch tapi yang jenis organic. Yang purple ni pula round ring panel. So Fiza akan ajar 3 design. So bila korang masuk kelas Fiza, any panel pun korang dah boleh buat lepas tu. Okay, okay, then untuk panel yang kita tengah tengok sekarang, ini selalu digunakan untuk opening ceremony lah. Kita panggil balloon arch. So ada biasa punya balloon arch, spiral, ada organic. So ini Fiza tengah consult Fiza punya student. Kita pakai chrome. Okay, ini sesi kita ambil gambar. So hasil kerja tangan korang dalam kelas Fiza korang boleh gunakan untuk tujuan promotion. Okay, kita pakai sama-sama. So antara masalah event decorator yang baru, korang nak ambil job tapi korang tak ada sampel foto nak bagi kat customer. So korang boleh gunakan gambar-gambar yang korang dah buat ni. Okay, so ini video yang sempat Fiza record untuk kelas Shah Alam juga hari tu, tapi kita buat tema warna lain juga. Sequin panel masih ada. So yang ni kita buat tema Barbie dengan tema safari. Okay, korang enjoy dulu. Bye Balloon.